Mungkin awak akan kata awak pernah berusaha tetapi tak berjaya. Mungkin ada satu benda awak tak buat ataupun salah buat. Hai, saya lagi Benjamin, seorang team leader perunding Hartana. Hari ini saya nak kata gagal atau berjaya. Kalau awak nak berjaya, satu benda awak perlu buat dengan betul. Apa dia? Bukannya awak kena bandai, bukannya awak kena rajin, bukan awak kena berbakat. Sebenar adalah awak perlu masuk golongan kawan yang betul. Mengapa saya bercakap begitu? Sebab awak nak berjaya. Tetapi biasa orang yang kata nak berjaya, mereka pun tak pernah berjaya. Betul tak? So, kalau awak nak berjaya, awak boleh belajar daripada siapa? Siapa yang boleh ajak awak? Satu faktor memang betulnya, saya cakap dengan awak orang, kalau awak seorang yang sederhana ataupun orang yang nak hampir gagal, awak masuk ke golongan orang yang berjaya ataupun orang yang bersikap positif. Awak masuk campur dengan golongan mereka. I boleh kata awak tak akan gagal manapun, tetapi terbalik, awak akan berjaya. Katakan awak orang yang sederhana ataupun gagal, awak masuk golongan kawan yang negatif. Jangan kata gagal lah, golongan kawan yang negatif, awak akan gagal lagi teluk. Sebab awak tak ada solution. Biasa orang yang negatif, mereka berkumpul bersembang ada apa topik. Biasa pun topik yang negatif, dan kebanyakan adalah membuluk-bulukkan orang lain. Orang negatif, mereka ternampak orang yang berjaya. Mereka biasa akan fikir, mungkin guna cara yang kotor menjadikan dia kaya, dan ataupun dia seorang yang memang dah kaya. Betul tak? Mereka tak akan ambil tahu bagaimana dia jadi begitu kaya ataupun begitu berjaya. Betul tak? Terbalik, orang yang berjaya ataupun orang yang positif, mereka berkumpul bersempang. Biasalah, biasa topik mereka adalah cari solution, cari jalan keluar, cari cara untuk settle down masalah mereka hadapi. Mereka kurang cakap keburukan orang lain. Inilah majoriti orang positif. Andaikan awak hari ini nak berusaha, awak nak campur atau masuk golongan kawan apa, itu memang terpulang awak sendiri. Tetapi cara yang paling basic, cara yang paling mudah adalah masuk golongan kawan yang betul ataupun positif, yang betul-betul nak berusaha berjaya.
Dan satu lagi, awak nak berjaya, awak nak belajar menjadi seorang ahli usahawan ataupun perunding hartanah yang berjaya. Selain awak nak masuk golongan gawan yang betul ataupun positif, awak perlu jadi orang yang paling bodoh di dalam golongan gawan positif atau berjaya awak. Sebab mereka pandai daripada awak, awak ada benda dipelajar, ada benda untuk belajar. Kalau awak masuk golongan positif, orang tapi mungkin tak sebandar awak, mungkin kurang daripada awak. So awak masuk ke sana, awak boleh belajar apa? Sebab awak adalah orang yang paling pandai, kan? So ingat, kamu perlu bersikap humble, rendahkan diri, dengar orang lain cakap. Orang lain tahu benda, mungkin awak tak tahu. Memang faktor ini adalah betul. You nak jadi orang yang bagaimana, awak perlu masuk golongan orang yang bagaimana. Untuk episod kedua saya hari ini sampai sini. Kalau awak rasa video saya ini membantu awak atau member-member awak, dipersilakan share kepada mereka dan share kepada wireless ke grup-grup yang apa yang awak suka. Kalau awak suka video saya, awak boleh like atau follow saya punya Facebook page dan juga subscribe my YouTube channel dan buka lonceng kat tepi itu. Pastikan awak tak akan lepas episod-episod yang akan datang. Sekian, terima kasih. Selamat berjuang. Bye.